Ok, Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Apa khabar semua? Ok, Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. kita bersiaran pada pagi ini uh, Seperti mana yang kita janjikan pada pagi ini kita akan bersama dengan seorang ahli panel Yang saya jemput khas untuk membicarakan satu topik yang cukup menarik Dalam satu program yang kita panggil Bual Bicara Bersama dengan Cikgu Haji Yasmin Hashim. Beliau merupakan seorang guru senior sejarah yang cukup berpengalaman. Jadi inilah waktu dan ketikanya untuk kita sama-sama menyaksikan satu secara langsung yang kita bawa untuk anda semata-mata untuk berkongsi eh, bersama dengan anda pada pagi ini iaitu tentang eh, sejarah eh, mata pelajaran sejarah subjek sejarah. Okey. Jadi sebelum saya menjemput beliau untuk bersama dengan saya, eloklah saya juga untuk memperingatkan kepada anda supaya kalau boleh kita share. Eh, kita share banyak-banyak apa dalam siaran ini supaya ramai lagi sahabat-sahabat kita yang berada di luar sana dapat mengikuti uh, secara langsung secara live di dua channel sekaligus di itu di YouTube channel Fashion Network yang anda lihat sekarang dan ada juga yang memerhati menonton di Facebook live di FH Network Channel dua siaran serentak kita bawakan untuk anda untuk menjarakan satu topik yang menarik tentang sejarah Alright? sejarah SPM dan mungkin sejarah-sejarah lain juga boleh kita uh, berkongsi ataupun anda juga boleh bertanya kepada uh, Cikgu Jasmine sekiranya ada soalan nanti sebentar lagi saya akan paparkan nombor telefon sekiranya anda ada soalan-soalan yang ingin ditanya kepada Cikgu boleh kita paparkan okay? Jadi sebelum saya uh, menjemput uh, yang berbahagia uh, Cikgu Haji Yasmin ni, saya nak beri sedikit apa namanya uh, introduction ataupun lengkap data belakang Cikgu lah. Okey, uh, nama yang diberi Haji Yasmin bin Hashim dilahirkan pada 14 Februari 1971 di Pasir Putih, Kelantan. Beliau memulakan persekolahan di Sekolah Kebangsaan Kamel 1 dan Sekolah Kebangsaan Bukit Awang dan melanjutkan pengajian di peringkat menengah di sekolah menengah Semerak terusnya ke peringkat tingkatan 6 di sekolah menengah kebangsaan Kamil pada tahun 1989 1990 okey dan beliau meneruskan uh, meneruskan pengajian melanjutkan pengajian di peringkat ijazah di USM pada tahun 1991 hingga 1995 dalam bidang sastra dengan pendidikan program A dan melanjutkan pengajian di peringkat sarjana di UPM pada tahun 1999 hingga 2000 dalam bidang pentadbiran pendidikan. Beliau memulakan kerjaya sebagai guru di Sekolah Menengah Kebangsaan Kelaka Sarawak pada 1995 hingga 1999, kemudian ke Sekolah Menengah Kebangsaan Gaal pada 1999 hingga 2000, kemudian ke Sekolah Menengah Datuk Ismail 2001 hingga 2007 dan pada bulan Jun 2000, 2007 berpindah ke sekolah menengah uh, St. Teresa Kuching sehingga Mei 2014. Kemudian berpindah ke sekolah menengah Semerah, uh, Semerah pada tahun ataupun pada 1 Jun 2014 hingga 31 Disember 2009, 2019 dan mulai 1 Januari 2020. Okey, beliau berpindah ke Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Melo kota baru kelantan. Ah ha, dekat. Okay. berdekatan dengan kita. Insya-Allah pada pagi ini saya bersama dengan beliau akan berkongsi-kongsi input insya-Allah input yang boleh uh, yang berguna untuk kita sama-sama uh, manfaatkan dalam jam satu jam yang kita lihat ini. Mungkin anda juga boleh bertanya soalan-soalan yang uh, yang relevan dengan cikgu ah uh, dengan mata pelajaran sejarah inilah masa yang cukup sesuai untuk kita Baik, uh, suara saya okey ke tak okey? Ha, saya nak check dulu suara saya di YouTube okey ke tak okey. Boleh bagi respon di bawah itu dan anda juga boleh share laju-laju uh, link ini. Sama ada anda nak share link di uh, YouTube ataupun anda juga boleh share link di uh, Facebook yang saya pancarkan serentak di sini. Okey, saya pancarkan serentak di sini. Okey, boleh bagi respon tak? Suara saya okey ke tak okey? <laughs> okey ke tak okey? Alright. So jangan jangan uh, segan silu untuk bertanya soalan. Sebentar juga, sebentar saja lagi saya akan paparkan uh, beberapa nombor telefon, uh, nombor telefon saya untuk anda bertanya secara terus direct Cikgu Haji Yasmin ni. Apa persoalan-persoalan yang uh, berlegar di fikiran anda. Okey? Alright, saya nak paparkan Cikgu. Insya-Allah saya akan tukarkan saya akan jemput uh, beliau. Sebenarnya beliau sudah ada dekat dengan saya sekarang ni. Okay. Uh, beliau telah pun muncul di paparan anda, di kaca TV anda, di kaca telefon ataupun apa jual gadget yang anda sedang gunakan sekarang. Beliau telah pun bersama dengan saya. Mungkin ini adalah keadaan terbaru secara virtual yang kita boleh sama-sama kongsikan secara, uh, secara digital ini. Assalamualaikum, apa khabar cikgu? Uh, apa khabar cikgu? Cikgu boleh uh, unmutekan uh, mikrofon tu. Uh, mungkin uh, cikgu boleh amit kan uh, mikrofon tu boleh ke cikgu Waalaikumsalam warahmatullahi ah. wabarakatuh. Boleh dengar tak suara Cik Firman? Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Boleh dengar tak? Cikgu boleh dengar. Apa khabar hari ni? Okey, saya dah dah, dah unmute. Cikgu okey okay, kali ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sihat. Ah sihat ya. Alhamdulillah. Okey, so. Dengar-dengar okay. saya dengar, saya dengar Cikgu. Saya dengar Cikgu. Alhamdulillah saya dapat dengar dengan jelas Cikgu. Cikgu boleh dengar suara saya tak uh, sekarang ni? Dah, dah, dah. Oh, okey. Orang Cikgu, eh uh, okay. saya uh, boleh dengar? Boleh dengar, boleh dengar. Uh, terima sekali, pertama sekali saya nak ucapkan terima kasih. Tadi mikrofon mikrofon di mute kan sendiri oleh boleh boleh dengar. Boleh dengar, boleh dengar. Saya dengar dengan jelas, cikgu. Boleh saya dengar. Engang, kan? Boleh dengar dengan jelas. Boleh dengar. Okey, okey. Okey, um, alhamdulillah khabar baik. Khabar baik ah. Ha? Hmm. Okey, alhamdulillah. Hmm. So, uh, pertamanya terima kasih cikgu kerana sudi hmm. untuk menerima undangan saya pada pagi ini untuk kita sembang-sembang secara santai saja okay, satu okay. topik yang menarik tentang okay. uh, subjek sejarah. Okey, boleh dengar. Boleh dengar. Tadi-tadi je yang jammed sikit. Okey, itulah biasalah. Kita menonton secara virtual ni kadang-kadang ada berlaku sedikit technical error. Tapi tak apa, tak ada masalah. Anda teruskan menonton bersama saya selama satu jam saja. Kita okay. takkan lebih kepada dua jam atau tiga jam. Terima kasih cikgu kerana sudi untuk bersama dengan saya pada pagi ini. Okay. Uh, saya terus nak kepada isu kita pada pagi ini, uh, cikgu. Bila kita membicarakan tentang uh, sejarah, okay? Uh, hari ini. Uh, mungkin pelajar-pelajar generasi baru hari ini bila kita sebut sejarah mungkin ada di kalangan kita segelintir daripada kalangan pelajar-pelajar uh, kita ni tidak begitu ya, ya, uh, sama tidak tidak begitu uh, apa nama ni uh, berminat untuk mempelajari uh, subjek sejarah mereka lebih cenderung kepada subjek-subjek yang yang lebih bersifat uh, contemporary contohnya subjek-subjek uh, science, uh, engineering ataupun subjek-subjek yang lebih bersifat uh, digital dan sebagainya lah. Dan uh, sekaligus bila mereka melihat ke arah itu, mereka akan rasa sejarah ni tak over minat. Adakah benar tu cikgu? Saya nak tanya dulu pandangan cikgu. Adakah isu ini um, masalah minat student kepada mata pelajaran ni semakin mm -hmm. lama semakin pudar atau bagaimana cikgu? Boleh cikgu huraikan sedikit sebagai soalan kandimahnya. Silakan cikgu. Mm hmm. Uh-huh. Okay. Hello, boleh dengar ke? Ah, ha, boleh boleh, silakan cikgu, silakan. Boleh Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, alhamdulillah uh, soalan itu uh, ia diajukan oleh uh, saudara Hasan Firman tadi Sememangnya itulah yang berlegar dalam kalangan kami guru-guru sejarah Setelah dibuat uh, kajian serba ringkas dan ada yang buat kajian lebih mendalam uh, Sememangnya alasan yang selalu digunakan oleh pelajar ialah Yang pertama mereka akan bagi alasan sejarah ni susah untuk difahami Maka mereka tak minat Dan berkait rapat dengan nombor dua Suka diingati apabila tidak faham jadi payah ingat Isu yang ketiga ialah berkait rapat dengan mudah lupa. Dahlah susah nak faham, sukar diingat, mudah pula untuk dilupakan. Dan yang keempat berkait rapat dengan silibus. Skop yang terlalu luas. Contohnya macam sekarang silibus KSSM yang uh, generasi pertama yang bakal duduki uh, SPM tahun ini, uh, March tahun 2022. Tiga tempat saja sudah pun ada 10 bak. Dan tiga lima sudah sepuluh bab. Bayangkan dua puluh bab pelajar perlu ingat fakta dengan eh, ceritanya dengan macam-macam lagi lah. Ha, yeah. Bagi pelajar itu satu alasan bagi mereka lah. Yeah. Yang kelima ayat kelima tu kadang-kadang kita tidak best. Mm -hmm. Ada pula dikaitkan dengan eh, guru tidak menarik. Mm -hmm. Cikgu mengajar mm -hmm. macam mendodak. Mm Hmm perikan bayi hmm. adalah macam-macam tanggapan yeah. dia tak belajar memberikan alasan macam-macam isu sekarang mm -hmm. yang keenam mm -hmm. uh, pelajar tidak menguasai uh, teknik belajar saya, saya paparkan uh, screen boleh tak nak paparkan screen kan? uh, senang sikit kalau pelajar-pelajar nak tengok uh, isunya sekarang uh, saya kasi tunjuk ya eh, cik Firman ya yeah. okay, boleh nampak ah boleh boleh nampak tak screen tu Mas kita, saya cakap dalam proses. Okey, insya Kita tengok. Saya saya dah paparkan skrin. Okey, uh, ataupun belum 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 terpapar ya. Belum lagi. Dia tengah loading, InsyaAllah. Apa? Uh, yang keenam, Mhm. Pelajar tidak menguasai teknik menjawab. Ya. Hmm faham dia ingat mm -hmm. tidak lupa mm -hmm. cikgu okey lagi mm -hmm. agak menarik malangnya mm -hmm. isu yang keenam ialah mmh -hmm. ha, apa dia boleh dengar boleh boleh Bo silakan. boleh dengar, kan? boleh boleh silakan kalau tak nampak slide pun uh, janji boleh dengar itu okey okay. tak menguasai teknik maknanya ada kalau soalan itu 6 markah mmh -hmm. uh, lalai nah, nah, uh, tapi suara dapat dengar dengar dengar, dengar. suara okey tak dengar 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 jelas lagi Sound. sound. Suara boleh dengar? Boleh dengar, cikgu. Boleh dengar. Hello. Suara boleh dengar tak? Boleh, cikgu. Boleh. Kalau suara boleh dengar okay okeylah, masih okey. Okey, silakan, cikgu. Silakan. Kalau suara boleh dengar. Hmm. Uh, kemudiannya uh, pelajar juga mendakwa, hmm. Suara boleh dengar. Okey. Tak pandai teknik menjawab soalan Ma'oulah Pamakkah, dia hanya tak tahu macam mana nak mula, macam mana dapat skor markah. Mm -hmm. Yang ketujuh mm -hmm. Tanggapan yang salah mm -hmm. Belajar sejarah ni Kita belajar benda yang sudah berlalu Okey mm -hmm. Belajar sejarah Belajar benda yang sudah berlalu Beritulah Situasi mm -hmm. Yang Okey boleh dengar yeah. Itulah situasi Yang menghantui uh, nah, Boleh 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 Okey Okey uh. Jadi ada lapan lapan sebab uh, C Asana C Peman mm -hmm. yang biasanya inilah alasan pelajar-pelajar tidak kira lah dia pelajar Melayu, pelajar Cina ataupun pelajar India. Mhm. Mm lapan inilah biasanya yang sepanjang 20 tahun lebih saya mengajar sejarah mm -hmm. yang menjadi isu besar mm -hmm. dan kalau tak minat biasanya dia tak akan ingat. Betul tak? Betul. Ha itu, itu paling senang sifir dia kalau kita tak minat Uh, bola ni kita tak akan ingat nama pemain bola Betul uh, Kalau orang tu minat bola Dia boleh ingat Sejarah Kelantan menjuarai Tribal 2012 Di Stadium Shah Alam Dia akan ingat nama pemain bola 2012 uh, <laughs> The Red Warriors uh -huh. Sebab dia minat masa tu uh -huh. Tapi cuba kita sebut siapakah nama pemain Kelantan 2021 uh -huh. Tahun lepas ramai Peminat tak tahu yeah. Tapi peminat akan dapat beritahu Kesebalasan 2012 dengan Khairul Fahmi Cik Maknya, dengan Pianya, Daud Sunya, Farhan. ...dengan uh, Boyan Hodaknya selaku pengurus siapa Penjaring Mak Yu Indra. Uh, semua dia boleh ingat sebab apa dia minat ketika itu. Ya. Begitulah mana-mana subjek. Hmm. Ingat minat sejarah, tanam minat sejarah kita akan ingat insyaAllah. Uh, itu itu untuk sebagai pembuka perbincangan kita pada pagi ini Cik Firman iaitu tanggapan salah tanggapan yang perlu kita buang jauh-jauh iaitu Faktor pelajar uh, yang mendakwa sejarah itu dia tidak minat. Minat boleh dipupuk sebenarnya. Ya. Yeah, uh, Okey, saya uh, kembalikan kepada Salah Firman Okey. Ya Allah. Uh, terima kasih cikgu atas uh, apa yang telah pun dikongsikan oleh cikgu sebentar tadi. Um, ya pokok pangkalnya ialah minat cikgu. Kan pokok pangkalnya adalah minat. Kalau benda tak minat agak susah kita nak buat. Nak nak orang kata nak nak, nak berbicaralah tentang apa jua tidak kata uh, subjek sejarah saja apa-apa saja yang berlaku uh, dalam dunia ni kalau tak minat kita akan rasa macam susah. Okey hari ni macam kita dalam dunia digital sekarang ni pun dia berkisar dekat tentang minatlah eh okay, kalau kita minat mm -hmm. uh, bercakap tentang digital ni semua orang akan uh, rasa macam mudah. Okey rasa macam mudah. Tapi kalau benda tu uh, tak minat mereka maka memang susah. Susah kita nak uh, adapt dan sebagainya. Baik uh, cikgu uh, saya nak kembali kepada soalan yang berikutnya. Okay. Uh, ya ya. Dia dia susah kan cikgu kalau kita mm -hmm. nak menghayati nak menghayati ya kalau kita tidak minat kita nak menghayati itu macam mana cikgu adakah kita ada formula-formula tertentu nak menghayati subjek sejarah ni adakah ada mm -hmm. apa nama ni strategi atau tip yang tertentu yang mungkin cikgu boleh share bersama kita hari ni bagaimana kita nak minta student kita ni lebih minat mm -hmm. ah tentang sejarah lebih minat untuk uh, start sikit. So, I start Okey, silakan. Uh, okey, okey, okey. Okay. Baik. Okey, jadi, silakan, cikgu, silakan. Okey, Insyaallah uh, saudara Firman, terima kasih kepada soalan uh -huh, pada subjek sejarah. Ya. Yeah. Uh, okey, okey, okey. Okey jadi dan lebih menguasai bukan setakat minatlah lebih mm -hmm. menguasai lagi bukan setakat minat ah ha, lebih menguasai baik paparan uh, paparan saya paparkan uh, satu slide satu lagi ni mm -hmm. cik prima nampak tak uh, flight ni nampak belum saya akan paparkan okay. ada nampak tak slide ni nampak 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 slide je. biru ni nampak juga Tapi kalau tak nampak slide tak apa yang penting suara dapat dengar. Okey. Okay. Eh? Okey. Ha, petua bijak sejarah. Saya letakkan nama petua bijak sejarah. Ah, ha, ada dua. Nampak slide? Okey. Petua bijak sejarah. Saya susun ada lebih kurang lapan. Mungkin cikgu lain ada lebih. Itu kita share lah, kita kongsikan. Dia belajar sejarah ni dia ada kaitan juga dengan dengan belajar subjek lain. Mhm. Mm Uh, biasanya kalau kita tanya student dan Cik, uh, Dr Firman juga pernah sebagai pelajar, saya pun pernah belajar dulu. Mm -hmm. Yang kita pun tahu kalau subjek kita minat itulah yang akan kita skor. Betul kita tak? Betul. Uh, kalau ada orang tanya kitalah, sini mm -hmm. tanya, okay apa yang subjek yang awak minat? Mm -hmm. Kita akan jawab geografi, kita betul. akan jawab saya minat bahasa Inggeris. Mm -hmm. Biasanya student yang jawab begitu, dia mm -hmm. memang skor subjek uh, subjek Betul. Dia tak akan berlaku kalau kita tanya pelajar, awak minat apa? Saya minat uh, saya minat fizik. Berapa markah fizik? Saya sentiasa fail. Dia tak akan berlaku. <laughs> ha, tak. Yeah. tak? akan berlaku gitu. Tak mungkin. Ha, baik. Antara beberapa saya rasa kaedah ataupun petua yang saya boleh nasihatkan lah kepada pelajar yang mungkin nyawa-nyawa ikan ataupun kelata panggil atas pagar. Ataupun yang tak pernah pun lulus sejarah, masa masih ada kita sekarang ni bulan Jun exam uh, Menteri Kanan Pendidikan umumkan bulan Mac 2022 jadi masa tu masih ada untuk kita berubah yang pertama belajar tak kira lah, belajar dalam kelas ataupun belajar PDPR pelajar perlu bersedia lebih awal saya suka petik formula Al-Ghazali ni Imam Ghazali pernah menyebut anakku sebelum guru mengajar sesuatu ilmu, yeah. maka baca dahulu sedalam-dalamnya. Mm -hmm. Maksudnya begini, saya suka tegur pelajar-pelajar saya sendiri. Kadang-kadang kita kelas PDPR, Google Meet, contohnya start pukul uh, 10 pagi. Kadang-kadang, yeah. saya sudah pun sedia dengan linknya sekali. Mm -hmm. Cikgu dah ready pukul 9.50 lagi. Mm. Pelajar masuk pukul 10.01, pukul 10.05, malah lebih malang lagi 10.30 baru mm -hmm. masuk. Uh, alasannya sanya saya lah, saya baru breakfast dan sebagainya. Mm -hmm. Jadi betul lah kata Al Ghazali, orang cemelang orang yang ready lebih awal daripada cikgu. Ya mm -hmm. dalam konteks sejarah. Mm -hmm. Kalau dalam kelas biar bersenam. Mm mhm. Sebelum cikgu masuk dalam kelas, sepatutnya pelajar sudah pun ready, buku teks di meja, buku nota sudah ada dengan pennya dengan highlighternya. Mm -hmm. Apabila cikgu masuk, pelajar sudah pun tunjuk dengan jari telunjuknya ini cikgu tajuk yang ke-8.5 muka surat 172. Mm -hmm. Sepatutnya begitu. Mm -hmm. Jadi berbeza. Sudah pasti budak begitu lebih cemerlang daripada pelajar yang cikgu masuk salam pada cikgu pun tak beri. Lepas tu cikgu, cikgu sebut, ok keluarkan buku teks. Cikgu sekejap saya pergi pinjam buku teks dengan kelas sebelah. Tak sama tu Rizal tu. Mm -hmm. Tak sama. Tak, betul, betul, betul tak macam-macam cik, cik Firman pengalaman sebagai pensyarah? Betul, betul. Tak sama orang yang pergi eh uh, asal nota orang yang hadir dalam kuliah tidak sama. Jadi sejarah pun begitu saya kecilkan skop dalam konteks sejarah. Mm -hmm. Sejarah pun begitu. Pelajar nak cemerlang sedia awal. Ha. kalau belajar mesti ada buku teks. Sejarah mesti buku teks. Cikgu saya pesan dulu, kalau nak skor A lima kali khatam buku teks. Mm -hmm. Dan saya cuba cabar diri sendiri khatam lima kali dan betul lah cakap cikgu cakap. Mm -hmm. Apabila kita khatam lima kali buku sejarah Melayu contohnya, mm -hmm. kita akan dapat A dalam SPM ataupun STPM. Dan saya sejarah. SPM pun A, STPM pun A Malah di universiti pun ambil bina sejarah. Mm -hmm. Saya amalkan petua itu. Mm -hmm. Sedia awal. InsyaAllah. Uh, kesannya awal. Macam main bola lah. Main bola. Mengikut teori main bola pada sekolah. Kalau main di padang berkecuali. Yeah. Pasukannya tiba, tiba awal. Biasanya akan menang. Berbanding dengan pasukan yang tiba 5 minit nak main. Baru sampai dengan bar ataupun dengan kereta cikgu dia. Mm -hmm. Baru nak pakai kasut nak uamak. Pengadil sudah panggil masuk ke padang. Sedangkan pasukan yang awal satu jam tadi sudah pun warmak, sudah siap apa semua tu dengan line upnya, dengan settlenya, dia beza. Mm -hmm. Beza tu hasilnya. Mm -hmm. yang kedua, mm -hmm. orang nak cemerlang sejarah, sudahlah dia uh, dia dari awal dia baca dulu lagi bagus. Ha, tu baca dulu sebelum belajar esok malam tu dah study dah. Baca istilah-istilah mm -hmm. yang mungkin dia tidak faham. Yeah. Apabila esok cikgu mengajar, dia orang pertama yang faham berbanding dengan orang yang tak pernah dengar lagi istilah tu. Mm -hmm. Yang kedua, beri tumpuan terhadap guru. Saya suka petik uh, formula adab-adab menuntut ilmu. Tak kira subjek apa sekalipun. Kalau cikgu mengajar, tolong jangan buat benda lain. Kata mm. Imam Ghazali, anakku, jika guru sedang menerangkan pelajaran, jangan kamu bersembang, bergurau, berkhayal ke sana kemari. Ketika guru sedang mengajar Dengarlah keterangan guru itu baik-baik Nescaya ilmu itu akan melekat di jiwa mm -hmm. Jadi kalau lah Katakanlah Dalam konteks PDPR sekarang lah mm -hmm. Cikgu dia sedang mengajar mm -hmm. Sedang mengajar pelajar Kurang sikit ada mm -hmm. Dia tutup gambar dia kan? Dia tutup profil dia Dia tidak live Itu biasa tu Kemudiannya dah ketika cikgu mengajar Mungkin dia sedang makan nasi Mungkin mm -hmm. Mungkin dia tinggal main dengan kucing ke dia pergi apa dah. Dia akhir sekali dia cikgu nampak dia online. Mm -hmm. ha, tu nampak tak? Dia mm -hmm. sikit ah, mm -hmm. ha, Dia tinggal. Tak mm -hmm. sama mm -hmm. tu. Jadi so balik kepada petua belajar yang saya sebutkan tadi. Uh, siapa nak cemelang? Tupukan perhatian pada guru jangan tidur dan sebagainya. Baik. Kait kapak nombor tiga. Jaga adab. Jaga adab. Jangan tidur. Jangan makan. Mm -hmm. Buat kerja lain. Mm -hmm. Dan saya suka uh, petik cerita bagaimana uh, Imam Syafi'i Imam Syafi'i ketika belajar dengan Imam Malik uh -huh. beliau belak kita Al-Muwatta tu. Uh -huh. Kita belak kita Al-Muwatta tu orang tanya kenapa tuan guru ketika membelak kitab itu begitu slow, uh -huh. begitu perlahan-lahan. Uh -huh. Bukan kata macam kita belak seru tarik kursi depan cikgu dah. Uh -huh. dia jawab aku menghormati tuan empunya kitab itu. Dan ketika dia tidur, dia tidur sepanjang belajar di pondok ataupun di asrama, uh -huh. Imam Syafi'i, dia tidak lunjurkan kakinya ke arah sebelah sana. Uh -huh. uh, sahabatnya tanya, kenapa Tuhan uh, sebaik, uh, setiap kali tidur kakinya akan dibengkokkan ke arah lain. Dia kata, aku jaga adaku agar telapak kakiku tidak melunjur ke rumah Imam Malik. Sedangkan rumah Imam Malik itu jaraknya tujuh lorong dari tempat asrama yang Imam Syafi'i menginap nampak hebatlah hmm. adab itu Dan saya cakap ni dalam konteks lebih luas sikit Encik Firman eh? bukan dalam konteks sejarah yeah, yeah. Ha, boleh aplikasikan yang keempat untuk skor sejarah juga bertanyalah dengan sopan sebab saya banyak baru ni handle Google Meet uh, kelas tuition di Kuala Lumpur pun ada, ceramah yeah. ke Sarawak pun ada, yeah. ke Sabah pun saya ada ceramah baru ni. Mm -hmm. Ada pelajar yang nak bertanya, mentah-mentah dah cikgu tak nampak dia punya wajah. Sokati jadi mai respon berkelahi dengan kawali ada dalam mesej tu. Kita mm -hmm. nampak sini. Kemudian tanya pula tidak minta izin, tidak tidak menunjukkan kesopanan. Apatah mm -hmm. lagi kesesilaan. Mm -hmm. Dia tanya sokati dengan ayat bahasa yang mungkin kita tidak faham. Mm -hmm. Guna bahasa kampung. Jadi tanya dengan sopan. Jangan bercakap kurang sopan. Yang keenam, ah ni yang keenam tu. Yang ni yang keenam sangat penting. Mengikut formula untuk skor jarak, Saya ulang balik, yang pertama ready awal. Yeah. Tadi dah. Yeah. Yang kedua masih cikgu mengajar fokuskan tumpuan ketika guru. Mm -hmm. Yang ketiga uh, ketika guru mengajar. Yang ketiga yang nak kaitkan hari yang sama itu mm -hmm. pelajar balik ulang kaji topik yang dipelajari pagi tadi. Sebab kajian mendapati kalau mana-mana pelajar yang belajar pagi itu hari yang sama malam atau petang tidak balik ulang kaji topik itu. Yeah. Mana dia akan basi ataupun dia akan jadi lupa 90% ke barang kalian, lupa terus. Bayangkan, bayangkan seorang pelajar, dia terbalik. Mm -hmm. Tak ready. Mm -hmm. Tak hadir ke sekolah, tiga kali seminggu. Ponting sekolah, buku tek tak bawa. Lebih malang lagi buku nota tu, satu je buku gabung lima subjek. Yeah. Apa ada? Kau siapa itu lah, oh, itulah, matematik yang itulah. Lepas tu, balik rumah pula, buang buku pula dan tidak buat orang kaji uh, usah bermimpi di siang hari lah untuk menjadi pelajar cemerlang. Setakat eh, tak payah ikut program sana, camp sana, camp sini lah. Cikgu buat camp bina jaya lah semua. Uh, Ujung latihan orang biru tata negara lah kena dipaksa ke mulai. Kalau begitu dah sikap jauh panggang dari api. Mm -hmm. Baik yang ketujuh. Mm -hmm. Yang ketujuh, pelajar sekarang agak beruntung berbanding dengan kita, uh, Dr. Firman ya. Yeah. Uh, budak sekarang kalau tak faham pun cikgu bagi link ada video. Yeah. Macam saya berlambak-lambak video hmm. tentang penubuhan pembentukan Malaysia, video tentang penjajahan pangku, video tentang macam-macam pemisahan Singapura dengan macam-macam beribu-ribu video yang dihasilkan hasil hmm. ledakan PDP apa ni uh, COVID-19. Hmm. Berlambak-lambak hmm. dengan uh, channelnya dengan apa uh, grup berbagai-bagai grup. Hmm. Grup di sekolah saja ada 7-18 grup. Hmm. Jadi pelajar kalau tak faham gunalah Gunakan kemudahan yang pelajar sekarang boleh dikatakan semua ada handset sekarang kan. Betul. Uh, untuk PdP gunakan peluang itu untuk tengok video, tengok peta, malah uh, menggunakan teknik lagu boleh menaikkan uh, semangat dan juga mengingat. Contohnya macam ni. Dua tahun lepas. Ya. Yeah. Uh, saya pernah share dengan pelajar, mm hmm lagu hijrah. Mm hmm. Kita bernyanyi lagu hijrah boleh boleh skor 11 markah dalam SPM. Tak mm -hmm. disangka-sangka. Mm. rezeki tahun budak tahun 2012 mm. keluar soalan tentang kepentingan hijrah mm -hmm. pelajar yang menghafal lagu itu boleh jawab soalan itu. Mm -hmm. sebab kajian mendapati apabila kita belajar menghafal guna lagu dia lebih berganda-ganda membantu kita ingat mm -hmm. ha, lagu satu muharam detik permulaan disampailah kepada hijrah itu pengorbanan kan mm -hmm. dia boleh petik uh, modified lirik lagu itu. Ha, dan boleh jawab soalan Berbanding dengan pelajar tak hafal hmm, hmm. Ha, Jadi pelajar Macam Lagu tegar Ada pelajar ubah suai Jadi lagu Sejarah perjanjian uh, Tengku Datuk Unjak Far Dengan Tan Chen Lo Ada orang buat tu hmm, hmm. Dan kalau kita tengok masa kita kanak-kanak dulu hmm. Ustaz Ustazah tadika kita pun Ajar guna lagu Nak hafal 25 orang rasul Betul Kalau suruh hafal macam biasa Tak ingat hmm. Tapi Disuruh kita nyanyi dah Adam Idris Nuhud Soleh Ibrahim Lutus Ismail Jadi mengapakah kalau zaman tadika dulu kita boleh buat Apabila kita naik tingkat lima Kita seolah-olah menjadi seorang askar Yang kehilangan senapang ataupun senjata mm -hmm. Kita juga boleh menggunakan keadaan gambar Malah rakaman suara cikgu Macam saya banyak juga mengajar Menggunakan uh, voice rakaman uh, suara mm -hmm. Send dalam WhatsApp group mm -hmm. Kalau pelajar yang pagi itu dia ada urusan Petang boleh buka balik mm -hmm. Boleh buka balik apa yang cikgu rakamkan Malah sekarang berlambak komik tentang sejarah Bukan komik uh, keluarga sidik je Komik sejarah tu saya pergi ke kedai buku terkejut tengok Komik sejarah ada, ada individu yang sanggup tulis Dalam bentuk dialog antara Datuk Maharaja Lela dengan JW Bush Antara tokoh-tokoh Datuk Kelana Sungai Ujung dan sebagainya lah Kita tengok ya Allah ada manusia yang begitu kreatif Dan buku sejarah begitulah patutnya dibeli Sepatutnya dibeli macam ha, begitu dan ini membantu kita ni dan yang kelapan ha, ah macam saya sebut tadilah mm -hmm. nak bijak sejarah kena tanam minat pada sejarah kalau tak minat tak boleh dan pelajar tak boleh cakap saya tak minat sebab sejarah ini Dr Firman pun tahu tak? wajib lulus bila tahun 2013 dulu wajib lulus yeah. apabila kita wajib seperti mana kita diwajibkan solat kita kata saya tak minat solat, uh, cikgu, uh, mak, ayah. Tak boleh, tak boleh cakap begitu. Mm -hmm. Bayangkan belajar sekolah rendah 6 tahun. Mm -hmm. Sekolah menengah 5 tahun. 6 5, 11 tahun, betul tak? Betul. 11 tahun kita belajar, kita tak dapat apa-apa CJ -apa disebabkan kita uh, mengaku kita tak minat sejarah. Mm -hmm. Itu satu kerugian yang, yang sangat besar mm -hmm. dalam kehidupan. Bayangkanlah kita pergi turun awal pagi, Uh, turun untuk uh, kelaut yang dalam untuk macam memukat ikanlah yeah. turun dengan uh, penuh harapan uh, mengharapkan pergi dengan harapan pula dengan kejayaan tapi balik menjelang matahari terbenam bawa buka balik tak <lyrics> bawa seekor pun ikan macam uh, okay. itulah pelajar yang uh, buat tak tahu je dengan subjek sejarah mm. jadi itu pandangan <tuk> saya pun dengan kedua uh, Dr Hassan Firman okey terima kasih cikgu saya rasa satu huraian yang, yang cukup menarik Hello. Uh, yang diberitahu oleh uh, Cikgu Haji Yasmin tadi. Baik, uh, alright. So sementara itu, uh, jika anda ingin bertanya soalan kepada Cikgu secara terus di sini, boleh saja anda boleh uh, menaip di ruangan komen sama ada di Facebook ataupun di YouTube channel secara terus boleh taip sekarang. Ataupun sekiranya anda ingin bertanya phone, saya dah paparkan nombor telefon di situ di paparan uh, chat anda mungkin anda boleh telefon nombornya 980 982 1913 nanti saya rasa macam ada kesilapan nombor dekat situ nanti saya cuba chat nombor telefon okey 982 1913 okey bukan oh, 9 982 Ada kosong tengah tu. Ha tu. 982 kosong 1913. Ha tak betul tu. Nanti saya cuba Uh, perbetulkan sekejap ah. Huh? So uh, itulah nombor telefon uh, 982. Ha, kosong tu uh, tak ada kan? Kosong tu kosong tak ada. Kosong tu tidak ada tu. Tu okay. yang yang tak dapat Okey. Ya, ah, uh, itu baru betul. So sekiranya anda ada soalan boleh bertanya terus kepada Cikgu Haji Jasmine. Uh, kita boleh jawab direct di sinilah. Ya. Okey, okay, baru uh, betul. Ah, uh, uh, barulah kita boleh berkomunikasi secara interaktif orang kata. Okay, eh, inilah dunia digital yang walaupun kadang-kadang macam tak professional tetapi kita buat sedaya yang mungkin untuk berbicara dengan anda yang berada di luar sana ok, boleh saja. ok, bertanya soalan uh, di sini, uh, di ruangan komen, ataupun anda boleh bertanya terus uh, di sini, dan saya lihat di facebook pun ramai orang masuk, di youtube pun ramai orang masuk, ada Zazuri Zulkifli Muhammad Arimi, uh, Adib Nazmi, ok, uh, Zazuri kata, Tok Guru Ambo ni Okey Muhammad Arimi kata mantap suara okey Datuk. Okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey terima kasih <laughs> kepada semua yang sudi untuk bersama dengan kami. Begitu juga ada di uh, di YouTube okey di YouTube kita ada Hasmawati, ada Muiz Adli, ada Amanda, uh, Suri Bistari. Suratan ini sesuai untuk ibu bapa untuk calon SPM ya. Uh, okey memang sesuai untuk mereka yang ingin menduduki SPM inilah masa dan ketikanya untuk bertanya dengan cikgu Haji Yasmin yang kita bawakan istimewa untuk anda pada hari ini, ok eksklusif untuk anda, baik sambil-sambil kita menunggu cikgu sambil-sambil kita menunggu tentang ataupun soalan-soalan di ruangan komen, mungkin belum ada lagi saya nak teruskan kepada saya nak terus kepada soalan yang berikutnya ok Okey, okey, okey. alright mungkin soalan saya ni dah dah termasuk daripada jawapan cikgu Yasmin tadi tapi mungkin mungkin dia boleh dipanjangkan sedikit saya nak teruskan kepada teknik menjawab soalan kebat ni Ah, sebab dalam dunia sekarang ini pelajar kita semakin bijak lah, semakin pandai dan sudah tentu bila apa nama ni pelajar pandai cikgu lebih pandai lah lagi pandai lah dan uh, untuk uh, menilai, menyukat kepandaian kebijaksanaan ini salah satu caranya kita terpaksa uh, membangunkan soalan-soalan yang berbentuk kebat ini ha? kemahiran berfikir aras tinggi lah so bagaimana uh, cikgu melihat apakah teknik menjawab soalan kebat ini sebenarnya boleh uh, cikgu kongsikan bersama dengan kita, silakan cikgu baik, uh, terima kasih pada soalan yang memangnya patut disoal ditanya. Mhm. Mm -hmm. uh, mana mana Dr. Filman yep. Soalan kebat uh, sekarang meliputi hampir setiap soalan. Yep. Maksudnya soalan sejarah uh, saya tunjukkan slide ya. Saya, saya tunjukkan slide. Silakan, silakan. Soalan sejarah yang uh, format baru ni. Format baru. Okey. Agak-agak slide saya tu boleh dilihat oleh uh, moderator kita, Dr. Firman. Uh, dia bahagikan kalau dulu, kalau sebelum ini, mm -hmm. sejarah ada tiga kertas. Mm -hmm. eh, ibu bapak juga perlu tahu ni. Mm -hmm. Sekarang sejarah telah pun berubah menjadi dua kertas. Okay. Kertas satu tu saya rasa semua pelajar dan parent faham. Kertas satu objektif, ABC. Iaitu saya tak sentuh sangat. Kertas dua ni meliputi soalan struktur dan juga soalan esay. Soalan struktur dan esay Bahagian A dipanggil struktur, ada empat soalan. Setiap soalan, dia akan biasanya ada A, B, C. Kadang-kadang ada D. Biasanya C ataupun soalan last tu, D itulah kebab. Soalan kebab pula berbunyi, biasanya lah. Pada pendapat anda, bagaimana cara untuk melahirkan rakyat yang bersifat patriotik? Boleh faham tak masa tu? Yeah. Jadi, soalan begitu, Kadang-kadang ia tidak ada direct dalam buku. Mm -hmm. ha. Soalan yang bersifat begitu bagi pelajar yang bijak pelajar tak bijak pun boleh jawab. Mm -hmm. Untuk melahirkan katakanlah rakyat Malaysia yang berkualiti tak? Lah. Mm -hmm. Macam mana cara untuk melahirkan rakyat Malaysia yang berkualiti? Contoh. Ha. Jadi saya nampak ada formula yang kawan-kawan saya selaku cikgu kongsikan mm -hmm. yang mungkin ada pelajar boleh gunakan untuk kebaikan bersama. Mm -hmm. Iaitu Kalaulah soalan ini ditanya, mm -hmm. kita boleh jawab menggunakan formula rukun negara. Pelajar-pelajar mm -hmm. ha, yang mungkin first time dengar, ingat dia look point ni. Kata kalau cikgu saya tak dapat jawab lah ni 4 markah ni besar ni, cikgu macam mana nak menjadi seorang warga negara yang cemerlang? Baik, jangan panik. Mm -hmm. 4 markah ataupun 5 markah tu. Yeah. Kalau tak ingat sangat, kita pun ingat. Rukun negara yang pertama apa dia? Iaitu? kepercayaan kepada Tuhan yang kedua, kesetiaan kepada raja negara uh -huh. yang ketiga, keluhuran perlembagaan yang keempat, kedaulatan undang-undang yang kelima, uh, kesopanan dan kesesilaan uh -huh. pelajar jangan tulis ruku negara tu kosong markah uh -huh. sebaliknya, petik poin ruku negara tu ambil uh, kepala soalan sikit uh -huh. pada pendapat saya uh -huh. untuk menjadi warga negara yang gemilang, kita perlu, ambil yang pertama tadi yang percaya pada Tuhan itu iaitu mengamalkan ajaran agama. itu mm -hmm. ha, maksud dia tu. Mm -hmm. Ataupun patuh kepada ajaran Tuhan. Mm -hmm. ha, buat gitu. Selain itu, ha, ambil yang kedua. Percaya okay, pada Tuhan. Kesetiaan pada raja negara lah. Yeah. Okey. Kita juga perlu uh, tanamkan sikap tak setia kepada raja dan negara tu bahasa sikit jadi tanah air. Dapat dua markah. Mm -hmm. Di samping itu, kita juga perlu apa yang ketiga tadi uh, keluhuran pelembagaan. Mm -hmm. Kita perlu uh, akur kepada perlembagaan Malaysia yang sudah pun termaktub. Mm -hmm. Tiga makkah. Di samping kita perlu apa tadi kedalatan undang-undang. Kita yeah. perlu patuh kepada undang-undang negara. Pak Mekah. Mm -hmm. Dan yang terakhir ialah kita perlu menjadi warga negara yang bersopan santun dan bertata susila. Ini saya tunjukkan dalam slide screen ya. Yeah. Jadi jawab begitu uh, uh, saudara Dr. Firman. Dah dapat skor tu, lima markah tu. Anak mm. Alangkah bagusnya kalau pelajar tahu formula begitu senang, mm. digunakan kemahiran begitu. Mm. Tapi malangnya ada pelajar, kita tengok paparan yang saya tunjukkan sekarang dah. Yeah. Malaysia menghadapi cabaran dari anasir luar yang juga cuba menggugat kedaulatan negara. Mm -hmm. Apakah langkah yang perlu dilakukan untuk mempertahankan kedaulatan negara? Tiga mm -hmm. markah saja soalan contohnya. Mm -hmm. Sekali imbah macam susah. Ya. Cuma no, saya nak pertahankan negara ni saya bukan askar. Eh tak, tak, ya, tak, tak semesti jadi askar nak pertahankan kedaulatan. Ini yeah. saya bagi contoh. Pelajar nak snapshot, screenshot ke terpulang lah contoh jawapan. Okay. Yeah. Hey. Kita tengok ni saya bagi uh, satu sampel jawapan untuk mempertahankan kedaulatan negara. Ha napa dak? Ya. Yeah. Ha nah, situ. Kita mulakan ayat gitu. Mm -hmm. Kita perlu menanam perasaan cinta akan negara sepenuh jiwa ataupun kita perlu memupuk perasaan mm -hmm. sikap patriotisma dalam jiwa. Yeah. Satu markah. Ya. Yeah. Satu markah. Mm -hmm. Patu? Uh, Sambung lagi. Kita juga perlu mengamalkan semua prinsip rukun negara. Dua markah. Yeah. Okay, soalan nak tiga makan kan? Yeah. Malah kita juga perlu berbangga menjadi rakyat Malaysia. Ataupun kita tidak boleh mendedahkan rahsia uh, negara kepada musuh. Cukup tiga ataupun lebihkan satu jadi empat isi. Mm -hmm. uh, tapi ni saya buat banyak sikit contoh biar pelajar dengar. Yeah. Selain itu, gunakan kemahiran BM kita, mm -hmm. kita perlu bersatu padu tanpa mengira kaum. Mm -hmm. Kita juga perlu menjaga nama baik negara setiap masa sebab ada pelajar Sebahagian segelintir warga Malaysia Yang dulu pergi belajar di Taiwan Kalau di mana saya tak ingat Tiba-tiba uh -huh. menjaja nama buruk Malaysia yeah. Di negara luar atau sikap yang tak boleh tu Lepas tu bergambar Menterbalikkan bendera kebangsaan yeah. Itu satu sikap yang Tidak patriotisme dan boleh dibuang Keluarga negaraan Di samping itu kita perlu menjaga Kehormatan lambang negara Seperti bendera Jalur gemilang Maksudnya kalau kita belajar di New Zealand ke Di uh, England ke Di uh, Saudi Arabia ke yeah. Kalau tengok ada orang yang Jadikan bendera sebagai lapik duduk mm -hmm. Yang cuba terbalikkan bendera Kitalah yang memainkan peranan Kerana bendera itu adalah Lambang negara Sebab tu kalau Datuk Lee Chong Wei menang All England Menewaskan uh, apa, Lindan ke menewaskan Pemain Jepun ke dulu yeah. Baik saja Pukulan mata yang kedua 21 kan. Mm -hmm. dia akan pergi ke tempat penonton. Mm. Apa yang dia minta? Dia bukan minta duit. Salah. Dia bukan minta apa lah. Dia minta sehelai bendera untuk dia kibarkan mm -hmm. sebagai lambang negara. Malah kalau pelajar Islam, dalam Islam pun 27 ghazwah Nabi. Nabi berperang. Mhm. Mm terutama sekali dalam perang Muqta. Yeah. Nabi akan lantik kapten dia akan membawa panji dalam peperangan. Panji itu ialah bendera yang dipegang dalam peperangan itu panci. Pembereri hmm. pegang dengan askar berkuda. Hmm. Nabi pesan dan pesanan Nabi didengar oleh pokok -pok Yahudi di Madinah. Mereka hmm. dengar ucapan Nabi, uh, "Okey, Zaid bin Harisah pegang bendera ini. Kalau Zaid gugur, Ja'far ja bin Abi Talib pegang. Hmm. Jangan biarkan lambang Islam terjatuh. Kalau Ja'far ja gugur, Abdullah bin Rawahah. Silap. Ambil panji Islam. Jika gugur Abdullah bin Rawahah mana-mana saja askal biasa boleh ambil dan dialah saifullah yakni pedang Allah. Ini kalau orang lebih banyaklah. Yeah. Baik, balik kepada jawapan ini Dr. Firman. Yeah. Jadi setiap poin itu akan dipaparkan isi tik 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 dan mana-mana uh, isi untuk kebah itu yang berkaitan yang munasabah jawapannya akan diterima di peringkat SPM. Yeah. Jadi itulah peluang bagi pelajar untuk mengumpul sebanyak mungkin markah soalan kebat ingat kebat yeah. kemahiran berfikir mm -hmm. aras tinggi mm -hmm. yang membezakan uh, orang cemerlang dengan orang biasa tapi saya rasa pelajar semua layak untuk menjadi cemerlang pelajar kena ingat pelajar ni kejayaan dicipta oleh pelajar biasa daripada keluarga biasa yeah. belajar di sekolah biasa mm -hmm. diajar oleh guru-guru biasa mm -hmm. tetapi berusaha secara luar biasa mm -hmm. betul tak cemerlang Allah Ta'ala ada menyebut okay. man wajada hmm. siapa yang berusaha dia akan dapat wa man zaraa hasada siapa yang menanam dia akan dapat menuai. Hmm. <laughs> Jadi saya kembali kepada Dr. Timalah. Uh, itu kupasan untuk salah kebah. Okey, terima kasih a uh, a uh, Cikgu Yasmin uh, satu kupasan yang cukup puas hati. Okay, saya rasa penonton-penonton pun berpuas hati dengan kupasan yang telah pun diperjelaskan oleh uh, Cikgu Yasmin. Okay, uh, ada beberapa komen saya nak baca Saya nak raikan juga komen-komen okay, daripada sahabat-sahabat Yang berada di uh, Facebook dan juga di Youtube Daripada Suri Bistari dia kata Kenangan belajar sejarah SPM 1993 terimbau seketika Semangat pula dapat dengar sorotan bersama Cikgu Yasmini Datang ilham nak buat kelas sejarah di rumah Dengan twin boy nak exam SPM uh, Okay Uh, berdasar kepada uh, komen yang diberikan oleh sahabat kita ini Suri Bistari atau nama sebenarnya saya sebut Puan Azni ni dia, dia, Kita sekarang ni uh, cikgu dalam konteks kita ya, ya. ber-PDPR okay? uh, Kita PDPR uh -huh. dan uh, saya sendiri pun ramai di kalangan yang sedang menonton ni Menjadi parents yang mengajar lah Yang mengajar anak-anak kita uh, sejarah jadi mungkin soalan saya ni lain dalam konteks yang berbeza sedikit. Bagaimana PDPR di rumah? Ha? contohnya cikgu, kalau cikgu beri pendidikan di sekolah tu ada masalah. Tapi PDPR yang melibatkan ibu bapa yang yang akan mengajar anak-anak ni, uh, mereka sendiri dengan tidak ada cukup latihan. Okay? Tak tak cukup latihan tidak ada cara bagaimana nak mengajar cikgu. Mungkin Uh, cikgu Yasmin boleh bagi sedikit tips kepada ibu bapa yang menjadi guru sementara proses PDPR ni bagaimana kita nak mendidik uh, walaupun mungkin tidak 100% seperti cikgu Yasmin atau cikgu-cikgu sejarah lain tetapi mungkin boleh memberi sedikit strategi bagaimana ibu bapa boleh membantu dalam konsep memberi uh, didikan uh, terhadap subjek sejarah ni silakan ok uh, Uh, sebenarnya uh, saudara Dr. Firman sejarah ni dia lain dengan subjek Admin fizik kimia bio kan. Dia yeah. lain jauh lain. Yeah. Jadi saya nampak sejarah ni lebih senang, lebih yeah. senang untuk ibu bapa, bapa menjadi guru pendamping mm -hmm. ketika di rumah. Yeah. Sebab walaupun cikgu apa ibu bapa tu bidang engineering sekalipun, yeah. dia pernah belajar sejarah. Mm -hmm. Dia pernah belajar sejarah. Mm -hmm. Jadi macam saya, saya pun cakap sebagai seorang uh, parent, yeah. sebagai parent mm -hmm. saya juga menjadi guru pendamping kepada anak-anak subjek bahasa Inggeris mm -hmm. uh, subjek matematik mm -hmm. uh, subjek sains dan semualah subjek bahasa kita kan anak bukan seorang. Yeah. Jadi kita tidak perfect. Ada mm -hmm. benda yang kita tahu dan ada benda yang kita kurang. Yeah. Jadi macam saya mm -hmm. saya kurang science, bahasa, malah bahasa Inggeris pun banyaklah kena belajar Kadang-kadang uh, Kerja rumah uh, Topik yang anak kita Kena cikgu arahkan Suruh buat Kadang-kadang yeah. kita pun Sama naik belajar dengan anak-anak mm -hmm. uh, Kita kena buka kamus Kadang-kadang kita snap Gambar awal-awal lagi mm -hmm. Anak kena buat petang ni lah yeah. Cikgu dia snap pagi Kita pun terpaksa pergi baca buku Yang berkaitan dengan subjek mm -hmm. Sains dengan Kita pun jadi sama naik Study mm -hmm. uh, Jadi saya nampak Dalam konteks subjek sejarah Mhm. Eh uh, pasti anak-anak uh, ada buku teks di rumah. Betul. Dan sudah pasti malah sekarang buku teks berbentuk soft copy. Mm. Ada macam saya saya ada semua pelajar dalam grup Telegram ataupun WhatsApp. Mm -hmm. Buku teks dalam bentuk digital. Yeah. Maksudnya kalau pelajar tertinggal di sekolah sekalipun dia boleh baca. Mm -hmm. Dan anak sebaiknya mm -hmm. kalau uh, parent mm -hmm. savekan juga buku teks itu dalam PC ke ataupun dalam handset ke dalam gadget ke apa sekalipun. Mm -hmm. dan Dunia sekarang, dunia Google. Dunia sekarang guna uh, dunia Mozilla dan sebagainya. Saya rasa tidak susah uh, bagi pelajar tidak macam ibu bapa kita dulu. Yeah. Katakanlah kalau dia tak tahu, anaknya bertanya, Papa, Papa, macam mana ni, siapa likuan you, macam mana dulu nak masuk uh, menyertai Malaysia. Mm -hmm. uh, kenapa pula dua tahun kemudian tarik diri. Mm -hmm. uh, kenapa setahun Brunei yang sepatutnya menyertai Malaysia tiba-tiba last minute tarik diri selepas pemberontakan uh, rakyat AM Mazahari hmm. hanya berapa bulan je Brunei tak jadi membentuk Malaysia yeah. bagi seorang bapa katakanlah Dr. Sadara uh, Filman Firman sendiri pun pensyarah bukan bidang sejarah lah. yeah. contoh kan sekarang mm -hmm. mengajar subjek lain bisnes di, di UITM yeah. Uh, Saudara Dr. Firman boleh Google anytime Biasa kalau masa terluang mm -hmm. Tak perlu pergi ke syarikat Buat kedai buku Untuk cari buku sejarah yeah. Walaupun uh, Dr. Firman Salah Firman Tak mendalami ketika itu mm -hmm. Tapi hasil daripada pencarian mm -hmm. Dalam Google Automatik kita tahu Kita Dan macam uh, ibu bapa yang lain uh, Explore kan Cuba cari Dan benda tu Dia apabila kita cari ilmu Dia bermanfaat yeah. Untuk kita sendiri Kadang-kadang Kakak -kadang, kadang, kadang, 2 tahun lagi Adik pula kat SPM Betul. Ya yeah, betul. Dia macam nilah sifir dia mudah. Semacam seorang orang yang berkorban. Ah uh, anak nak masuk universiti. Dia yeah. tidak akan ditimpa kepapaan. Yeah. Cuma kita berhati. Betul. Mak jual gelang, ayah jual tanah. Sebab apa pak cik jual tanah murah ni kesian dah dah pak cik tak ada pilihan lain anak nak masuk universiti. Kalau pak cik tak, mak cik tak jual gelang ni, anak akan duduk di kampung ah uh, tengok kau-kau masuk universiti. Percayalah. Mm -hmm. Pengorbanan itu tidak sia-sia. Mm -hmm. Empat, lima tahun lagi lebih daripada harga nilai gelang itu Makcik tu akan dapat pulangan balik mm -hmm. Orang berkorban Kerana uh, Menutup ilmu Atau bantu orang berilmu Untuk cari ilmu Dia akan dapat rezeki yang Dilipatkan malah Berganda-ganda lipatan itu Sebab mm -hmm. itulah Saya suka petik Kata-kata uh, Imam Syafi'i Yang mm -hmm. mengatakan Siapa yang tidak dapat menahan Kesusahan masa belajar mm -hmm. Walaupun sesak mm -hmm. Tidak sabar belajar mm -hmm. Tak kira lah parent ke. Jadi cepat melenting Rasa payah tak payah belajar lah macam ni. Tak ada duit tak payah lah. Tolong lah kerja di sawah dan sebagainya. Bukan yeah. saya nak hina kerja sawah. Jangan yeah. saya faham. Eh? Yeah. Nah, jangan saya faham. Saya betul betulkan. Tolong aku kerja di kampung lah. Jangan uh -huh. gitu. Siapa yang tidak dapat menahan kesesuhan masa belajar walau sesaat kata Imam Syafi'i maka dia akan menanggung uh, hina menjadi orang yang jahil ataupun bodoh sepanjang hayat. Jadi uh -huh. kalau kita faham betul-betul uh, nasihat daripada Imam Syafi'i Mm -hmm. Jadi, kita selaku peran, uh, saudara Dr. Filman pun ada anak, saya pun ada anak. Mm -hmm. Dan kita pun tidak pakar dalam semua bidang. Betul mm -hmm. tak? Yeah. Macam saya, saya tak malu untuk saya mengaku kalau subjek bahasa Inggeris, mm -hmm. saya tidak segan akan kontak kawan lama saya di SMK Sentrisa Kucing, mm -hmm. uh, contohnya Encik Gunur Azhar, kajian Puan Tampek Wah, untuk bertanya beberapa perkara. Malah saya akan bertanya pada bekas tuan saya sekolah tahun lepas. Macam mana nak bina karangan pendek bahasa Inggeris? Dia kata cikgu itu senang je cikgu, cikgu follow je, je cikgu tambah uh, beberapa pandangan wacana dan dia ajar sikit-sikit. Cikgu belajar dengan ex-student dan kita pun tak perlu malu. Sebab kata pepatah Melayu, ular menyusur akar tidak akan hilang bisa. Yeah. Jadi saya menyuruhlah kepada saya sendiri dan juga rakan-rakan ibu bapa bahawa kita mungkin sebaya ibu bapa yang macam saya dah umur dah puluh, anak-anak masih bersekolah. Mm -hmm. uh, bagi secara personal Secara peribadi macam student saya yeah. Saya tidak keberatan sekiranya Pelajar ataupun parent Yang tak faham mm -hmm. Boleh direct contact personal melalui telegram ke Messenger Facebook ke Untuk mm -hmm. bertanya Misalnya kajian kes ke Sekarang kena buat kajian kes Cikgu Macam uh, mana ni anak saya tak faham Macam mana nak jawab lagi Okay mm -hmm. uh, Why not kita buat begitu mm -hmm. uh, Sedangkan zaman kita sekolah dulu Tidak ada peluang begitu Kita dah yeah. Yeah. Gunakan ruang yang ada Peluang yang ada kesempatan yang ada sebelum dia menjadi penyesalan. Ya. Yeah, yeah. <laughs> mungkin nak dah sudah penghujung dah Okay, Saya balik pada Dr. Firman mungkin ada satu soalan lagi kot. Okay. <laughs> Alright. Uh, okay. Sedar tak sedar kita sudah pun berada di jam 11.57 minit pagi. Okay. Itulah perbincangan saya bersama dengan uh, Cikgu Haji Yasmin. Uh, kita mesti menjadi pendamping. Okay. Pendamping kepada anak-anak kita. Mungkin kita tak tahu segala-galanya tetapi kita memudah pendamping dan juga sekaligus sebagai fasilitator lah. Pemudah cara. Okay. Kepada anak-anak kita. Alright dan uh, mungkin uh, seperti mana yang Dr Haji Jasmin kata ini mungkin soalan terakhir. Okey, soalan terakhir. Sebelum kita pergi yang terakhir, terakhir iaitu kesimpulan. Soalan yang terakhir ni berbunyi bagaimana okey dengan kesalahan ejaan, cikgu? Adakah mempengaruhi pemarkahan? Isi ada comel dah, tetapi oh. ada masalah uh, ejaan. Silakan, cikgu. Okey, cantik. Soalan inilah uh, sangat popular ditanya oleh pelajar Mm -hmm. Ah sama ada dalam konteks maya ataupun dalam konteks bersemuka. Ya. Yeah. Saya kembang lagi uh, soalan itu dalam slide ini. Boleh uh, saudara Dr. paparkan slide ini sikit. Okey. okay. Cikgu-cikgu okay. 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 kalau salah ejaan macam mana cikgu? Mm -hmm. ah, salah ejaan ni mm -hmm. tengok pada konten. Ah, kalau ejaan itu salah tetapi bunyinya hampir sama biasanya saya sebut perkataan biasanya, yeah. bukan totally. Biasanya mhm mm uh, markah dipertimbangkan. Mm -hmm. Contoh ejaan uh, angkor wat, mm. A N G K O R. Mm -hmm. Ramai pelajar tulis A N G K U R. Mm -hmm. Kalau salah begitu, biasanya dimaafkan. Dapat juga dia satu mark sisi satu markah. Tetapi kalau angkor ditulis angkir, itu tak boleh. Ha ingat tak? ejaan datuk on jafar o n n j a, -a f a r on jafar kalau setakat datuk on eja jafar tu tertinggal satu a jadi jafar biasanya begitu dimaafkan ha, kalau o n n tertinggal satu n datuk on jafar biasanya masih okey lagi tetapi yeah. kalau tertukar tokoh ah, tertukar okay. nama tempat tak boleh datuk jafar on dia terbalik itu hmm. tak boleh Ha, itu tak ada tiada maaf bagimu. Mm -hmm. Ejaan misalnya pelajar tulis uh, antara perkara yang. Yang tu dia buat YG je. Mm -hmm. YG tu biasanya yang macam tu okey lagi. Mm -hmm. ha, tapi biasanya lah budak yang skor 90 ke atas ni kalau esik biasanya budak yang hebat dari segi ejaannya. Tidak mm -hmm. ada ralat. Mm hmm. dia ada berkait. Ejaan tulisan ni berkait rapat dengan pencapaian. Mm -hmm. Budak yang smart pergi sekolah baju bergosok. Budak yang pengawas. Biasanya, biasa ya. Mm -hmm. Biasa dia cemelang. Bukunya berbalut. Dia berbeza dengan pelajar yang buku pun tak balut. Bercabut kulitnya dengan pakaian tak bergosok. Mm -hmm. Kalau bawa kain, orang kata pakai kelekung, kain kan no, mm -hmm. pun petik sawah. <laughs> petik sawah ni lah bahasa standard. Apa yang sebut saya tak tahu. Mm hmm. Ha, ah, dengan merahnya, kain putih, dengan kotor, dengan bawang busuk. Biasanya budak begitu tak cemelang. Biasanya. Yeah. Biasanya. Dia kait Ejaan, jaga ejaan. Tapi ejaan macam tu tadi lah. Uh -huh. Ha baik, satu lagi saya kena sentuh. Uh, tak, silakan, silakan. Silakan, silakan. Tak, tak apa ke Dr. Firman lebih 2 minit. Silakan selera. Tak apa, tak apa, tak apa. Baik, kalau tulis poin cikgu. Tulis poin macam mana? Tulis poin macam macam ini. Ha ni. Slide seterusnya boleh Dr. Firman paparkan. Ha. Boleh, boleh. Dah, dah ada kat sini. Uh, next slide eh. Ha uh, okey. Okay, next slide. Ah uh, slide macam ni. Uh -huh. Ini ini bukan uh, ni ni uh, ujian dalam kelas biasa ni, ujian ah uh, Uh, latihan. Ya yeah, ya. Yeah. Ada pelajar soalan begini uh, ni esei dia tak tulis dalam bentuk karangan. Mm hmm. Dia buat poin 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 yang menunjukkan dia macam draft je. Ha uh, mm -hmm. ingat anak-anak pelajar jawapan begini markah tinggal separuh. Mm hmm. Ha uh, separuh ni. Ni ramai pelajar yang ambil tak kisah je. Mm hmm. Malah lebih malang lagi dia salin soalan tu Faktor-faktor kedatangan buruh Cina dan India ke tanah Melayu mm -hmm. okay. Dia buat dash Galakan mm -hmm. daripada kerajaan British Dash Peluang mm -hmm. pekerja Atau tidak dash pun dia buat bulat-bulat ya. Ataupun dia buat apa-apalah tanda yeah. Jadi ayat yang tidak matang begini Ayat yang tidak gramatis begini mm -hmm. Walaupun menunjukkan isinya cukup empat mm -hmm. Tetapi Dia tidak memenuhi kriteria isi Iaitu tidak Ayat yang tidak matang hmm. Habis tu macam mana cikgu saya nak uh, buat ayat yang matang Ayat yang matang simple aja. Hmm. Ambil sedikit kepala ayat hmm. Antara faktor kedatangan buruh China dan India ke tanah Melayu Ialah Mendapat galakan daripada kerajaan British hmm. Di samping Terdapat peluang peluang kepekerjaan yang banyak Dapat dua isi situ hmm. Dua maka hmm. Tambah Selain itu wujud kestabilan politik di tanah Melayu mm -hmm. dan orang Melayu sendiri tidak menentang kemasukan buruk asing dapat empat markah susun ayat elok-elok yeah. cuba tengok sampel B sampel bawah tu itu yeah. enam markah mm -hmm. satu kerugian besar bagi pelajar mm -hmm. apabila dia ingat semua fakta mm -hmm. tetapi disusun hanyalah seperti draft ha, dia tidak menulis dalam bentuk esei yang matang maka calon ini sepatutnya dapat 6 dia tinggal 3 aja. bayangkan yang A hilang separuh B hilang separuh ketah 2 ni markahnya 100 hmm. hmm. kalau buat gini semua ataupun eh, essay lah essay 60 markah total hmm. bayangkan dia tinggal 30 sedangkan hmm. dia baca buku hmm. dia study dia ingat hmm. ah, itulah dikatakan lepas keluar exam cari cikgu bersorak cikgu yes semua tajuk cikgu support, masuk semua tiba-tiba keluar result sepatutnya A plus tinggal C hmm. mungkin disebabkan oleh kecuaian dalam konteks ini. Dan benda begini sepatutnya pelajar kuasa ini. Mm -hmm. Dan kalau ada parent yang rakan-rakan ibu bapa yang dengar ada perbualan kita ni, pulang. Mm -hmm. Beritahu budak-budak anak-anak tu. Ingat tu kata. Jangan jawab esei dalam bentuk poin. Nama dia esei Nama dia esei kan. Yes. Jangan jawab poin. Yeah. Ha, lepas tu satu lagi ni. Ya, paparan slide ni. Mm -hmm. Ni paparan slide ni juga latihan dalam kelas ni. Mm -hmm. Ada pelajar dia tak tulis nombor ABC. Mm -hmm. Soalan sepatut ditulis A, A tu apa, B tu apa. Ni dia gaul dalam satu perenggan yang besar. Mm -hmm. Sudahlah satu perenggan dia tidak cerakinkan apa biarlah ada sedikit perbezaan A dengan B tu. Yeah. Ha, sepatutnya kan, sepatutnya A dengan B tu walaupun tak tulis nombor A, nombor B tapi biarlah nampak beza A dengan B tu. Yeah. Yang ni, saya terpaksa cari sendiri mana A mana B. Dan saya terpaksa tu tulis sendiri dengan P merah. iaitu A, yang tu B, yang tu C, dan tu D. Mm -hmm. Ingat calon-calon pelajar-pelajar. Mm -hmm. uh, dalam SPM, tak mustahil kalau pemeriksa tu seorang yang cerewet. Mm -hmm. Dia tengok budak ini, dia tulis nombor 11 je. Dia tak tulis A, B, C. Dia berhak untuk menganggap calon ini hanya jawab A sahaja. Mm -hmm. B tak jawab. C tak jawab Maknanya dia hanya tick setakat empat baris Dan barang yang perlu kita ingat mm hmm. Dalam SPM ni biasanya soalan ABC Empat markah, lapan markah, lapan markah Empat, lapan, lapan Bermakna dia akan lost enam belas markah Sekiranya ni ke barang kalian lah, Ke barang kalian yeah. Kalau ditakdirkan pemeriksa itu Cerewet sikit ataupun kerekut lah Ya, ya yeah, yeah. Nah, cuma biasanya, Cik Dr. Firman, yeah. biasanya pemeriksa ni, Mm -hmm. dia akan bantulah uh, calon untuk tolong tengok ni A ni B ni C ni D. Ah uh, jadi benda-benda begini baik begini enggak? Ni jangan pula apa yang terhantuk bagi kita nak ternada. Ya. Yeah. Uh, okey, okey uh, mungkinlah saya saya buat yang ni. Mm -hmm. Satu lagi. Ah uh, ni, ini contoh yang paling nyata. Ya. Yeah. iaitu uh, apakah faktor yang jelaskan faktor yang mencetuskan perang dunia pertama. Ya. Ah uh, ni soalan tahun ni ni. Maknanya syllabus yang uh, coming soon yang tadi contoh tahun lepas. Uh -huh. uh, ada calon dalam ujian di peringkat kelas. Hmm. Uh -huh. susun macam ni ya uh, dia letak bulat saingan kuasa imperialis, revolusi industri, uh -huh. keperluan bahan mentah, makatan uh -huh. ketenteraan uh, dan sebagainya. Uh -huh. yang ni dapat separuh markah. Hmm. Uh -huh. Bayangkan dapat tiga markah je. Uh hmm. -huh. itu macam mana? Dia nak dapat markah yang ideal. Dia dapat markah ideal kena tulis Uh, seperti yang nampak dak uh, kecil sikit tu. Oh, nampak nampak. Uh, ayat tu antara faktor yang mencetuskan perang ialah persaingan kuasa imperialis di Eropah yang membawa kepada uh, ada ada sambung-sambung ayat tu. Sambung ayat tu. Ya bawa tu skema, tak apa dia ya tu. Jadi itulah pelajar-pelajar uh, kalau tak mahir sekalipun boleh belajar. Belakang perang kalau dia asah pun lagi akan tajam. Hmm. Dan pelajar perlu ingat juga hmm. anda adalah generasi kedua yang uh, SPM nanti menggunakan pemarkahan digital mm -hmm. uh, maknanya tidak ada cikgu pemeriksa tidak akan lagi uh, buka skrip selai demi selai guna pen merah dah, dah, dah. Yeah. dalam dunia sekarang semuanya di scan semuanya menggunakan kaedah digital pemeriksa hanya uh, berdepan dengan laptop ataupun gadget menggunakan mouse untuk klik markah klik markah klik markah Uh, tanpa perlu lagi memikul uh, Berbandel-bandel skrip dari negeri ke lain Jadi uh, nak tak nak kita perlu terima Perubahan ini uh, Yang anda adalah generasi digital Yang tidak ada Alasan untuk anda mengatakan uh, Cikgu saya Tertinggal, cikgu saya tak mampu Itu tak mampu, ini tak tidak. No, tak ada alasan lagi Baik, uh, oh saya tertinggal tadi Cikgu-cikgu kalau uh, soalan empat markah uh, saya jawab sampai enam isi boleh ke cikgu jawapannya boleh ayam tu boleh dan yang yang ia tak bolehnya tanya enam jawab empat ha nah, tu yang tu bukan tak boleh ia ya, hilang isi hilang markah uh, satu lagi yang saya tunjuk uh, paparan uh, apa uh, karangan yang begitu panjang tadi dia macam ni, berdasarkan pengalaman Dr. Firman Sengis Aku belajar zaman sekolah dulu yeah. Kita jawab A lah yeah. Kita jawab A, sebelum jawab B tu hmm. Saya cadangkan tinggalkan 4 baris kosong Tinggalkan hmm. 4 baris kosong hmm. Lepas jawab B nak jawab C, space kan Kertas kita terbiar ada 4 baris kosong okay. Saya tanya pelajar Apa sebab cikgu suruh space kan tu? Hmm. Jangan padatkan A dengan B hmm macam-macam jawapan Pada pelajar kata Untuk jimat kertas Macam-macam lah Untuk hmm. Memudahkan Pemeriksa baca Pakai cermin dan sebagainya Tak yeah. Itu lain Yang paling penting Ialah Space itu Berguna Untuk pelajar Tambah isi Yang mungkin baru ingat yeah. ha, Tambah isi Dan kita pun ada pengalaman Tak kira lah Di universiti ataupun di sekolah Zaman mm -hmm. kita sekolah dulu Masa tinggal 5 minit lagi dah Tiba-tiba mm -hmm. masa itulah Masa lah kita ingat balik, oh, Ya Allah, ada tiga isi lagi aku tertinggal. Mm -hmm. nah, kita jawab dah B tadi tak? Mm -hmm. Kita boleh dapat lima isi kan? Yeah. Tiga isi itu boleh menyebabkan kita dapat maksimal apa maka. Mm -hmm. Ketika itulah cepat-cepat kita uh, top up di ruang kosong itu. Mm -hmm. nah, kalau kita tidak buat begitu, mm -hmm. kita tak ada ruang lagi nak tambah isi. Uh, dia akan adalah budak yang tulis isi di tepi-tepi mengaruh ataupun dia buat tuan rujuk belakang. <laughs> uh, rujuk belakang. <laughs> Ia akan jadilah macam-macam misu, tertinggal marking dan sebagainya. Yeah. Jadi, eh, sebarang kesilapan ataupun kekurangan uh, pelajar, kita maklumlah pelajar generasi 2021 ini dah menghadapi paling banyak cabaran. Yang yeah. pertama, paling kurang pembelajaran bersemuka. Betul tak? Betul. Banyak cuti. Bukan cuti dah, maksudnya duduk di situ rumah. Hmm. Yang kedua, mereka lah generasi pertama KSSM, Buku Baru, Serba Baru. Apabila sebab baru dia membawa kepada Isu yang ketiga Langsung tidak ada model Soalan dan skim tahun-tahun lepas Tidak ada langsung Kalau budak 2020 Mereka ada uh, buku sampel Jawapan tahun lepas Betul tak? Jadi budak sekarang Tahun baru ni semuanya Termasuk cikgu yeah. Tidak ada model untuk Kita jadikan sebagai contoh Pemarkahan yang uh, Terbaik dan sebagainya Macam saya paparkan ni pun Saya tak ada model dan sebagainya Tapi menggunakan kepakaran pengalaman seboleh hmm. cikgu insyaallah sedikit kepakaran itu kalau kita kembangkan sharing is caring kata orang nak yeah. kita kembang dia makin berkembang ilmu ini jadi hmm. saya, saya, saya mm, sebelum kesimpulan saya saya baliklah kepada uh, saudara firman okay, okay. terima kasih uh, cikgu atas penjelasan yang cukup bernas uh, buah fikirannya tips-tips uh, yang telah pun diberikan perkongsian kepada kita tadi. Itulah kadang-kadang disebabkan mungkin disebabkan oleh kita menggunakan banyak media sosial. Okey, uh, tulisan-tulisan kita di dalam media sosial ni kita nak cepat, nak ringkas dan banyak penggunaan-penggunaan yang bercampur dan sebagainya ia berkesan juga kepada kita untuk uh, konteks menjawab soalan peperiksaan. Dia okay? tidak sengaja kita yeah, mungkin yeah, yeah. kita tidak sengaja kemudian kita taip itu kita dah biasa menaip dengan dengan cara sebegitu rupa tapi bila nak menjawab tu dia memang sedikit semangat sedikit sebanyak dia akan berkesan dengan kita punya penulisan itu. Alright. Okey. Okay. Baik, uh, kita dah okay. pun uh, 12 lebih. Saya nak kembali sedikit lagi kepada Cikgu Yasmin. Bagaimana Cikgu Yasmin uh, untuk kata-kata terakhirnya mungkin kesimpulan campur sikit dengan motivasi lah kepada pelajar-pelajar yang ingin menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini dan tahun-tahun yang akan datang ni, apa kata-kata semangat, motivasi yang boleh diberikan kepada anak-anak uh, didik kita yang berada sedang menonton di uh, platform kita. Silakan cikgu. Okey, uh, saya gunakan isi dalam buku saya ni lah. Yeah. <laughs> Sebetulnya saya pun ada tulis sebuah buku motivasi ni. Yeah, yeah. Uh, baik, pelajar-pelajar um, yeah. sebenarnya tidak ada kamus tentang uh, kita putus asa tidak ada kamus ya yeah. mengatakan cikgu saya rasa saya begitu down dan memang ada memang ada pelajar disebabkan oleh Covid-19 mereka down terus uh, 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 saudara piman tak mau ke sekolah terpaksa dipujuk stres dan ibu bapa jangan pandang stres ini satu perkara yang remit-remit ko dia boleh settle tak mungkin kita orang tua boleh settle tapi ada anak-anak kita yang belum matang Tindakannya dia boleh menjadi Secretary dan macam-macam lah Yang yeah. saya pun uh, Dengar konselor saya cerita tu Kita tak terfikir di akal yeah. Boleh berlaku pada pelajar tingkatan 5 Tingkatan 4 yeah. yang tak mahu bersekolah terus Disebabkan oleh cuti sekolah Dan juga uh, buka sekolah balik tu Pergi okay, ke sekolah pun tak jumpa kelas Akhirnya tak masuk kelas Sedang hmm. sekolah tu sekolah kluster pula yeah. Baik saya sukalah pada nampak stres ni saya bawa cerita mm -hmm. bagaimana pada tahun 1935 hingga tahun um, 45 mm -hmm. 10 tahun eh yeah. 10 tahun apa yang berlaku di Amerika pada masa itu ialah berlaku perang dunia yang kedua Itu frame tu uh, bagaimana kita pun tahu dah presiden Amerika uh, Roosevelt dan juga diganti oleh Harry Truman Harry Truman tu yang mengarahkan bom digugurkan di Hiroshima dan Nagasaki Uh, Roosevelt dengan uh, uh, Harry Truman itulah yang uh, mentadbir Amerika pada tahun yang saya sebutkan tadi yeah. orang dan askar Amerika yang mati sepanjang tempoh 10 tahun itu termasuk perang mm -hmm. berjumlah 300 ribu yang mati akibat perang dunia kedua mm -hmm. tetapi untuk malaman ibu bapa dan juga rakan-rakan mungkin yang belum tahu yeah. menurut Uh, Muhammad Al-Ghazali dalam bukunya Jadid Hayataka Perbaharui lah hidup kamu yeah. Beliau menceritakan ni. ni petik, saya petik situ ni yeah. Sepanjang 10 tahun masa perang 300 ribu orang Amerika mati Tetapi tempo yang sama Tempoh 10 tahun yang sama juga mm -hmm. Di Amerika yang mati akibat stres Berjumlah 3 juta Mm hmm. Berganda tu. Bukan dah ratus ribu. Tiga juta mati sebab stres. Ya. Yeah. Maksudnya, akibat tak dapat nak settlekan masalah stres, pergi terjun bangunan San Francisco. Mm -hmm. uh, pergi minum racun. Mm -hmm. Ambil sa, uh, apa pistol tembak diri sendiri. Mm hmm. Lepas tu terjun uh, daripada jambatan pula ikat jongkong, ikat batu di perut. Mm -hmm. Sebab kalau tak ikat batu, dia akan mungkin berenang balik. Jadi ada macam-macam berlaku. Ya. Yeah. Sehinggakan di tepi jambatan San Francisco tu, Mm -hmm. Tempat yang selalu menjadi tempat terjunan terakhir itu yeah. masih ada ada notis di situ, Saudara. Mm -hmm. Sudah berfikirkah untuk kali terakhir? Jika Saudara ingin merubah fikiran, sila hubungi saya di talian Free Tool sampai tahap tu. Mm -hmm. Maknanya ada telefon situ nak bunuh diri, fikir banyak kali. Hello, hello Encik Konstela, saya ni nak terjun. Ada sampai tahap tu. Mm -hmm. Ah, ha, jadi justru. Kalau cerita Amerika saja mungkin kita orang Islam ni rasa terasa tak. Ah tak berpijak sangat. Saya tutuplah cerita motivasi pagi ni dengan kisah pada satu hari, kisah okay. hadis yang diriwayatkan oleh Abu Said Al Khudri radhiyallahu okay. anhu. Abu Said adalah salah seorang sahabat yang dipanjangkan usianya bersama-sama dengan Abdullah bin Umar, Jabir bin Abdullah, Abu Hurairah dan Anas bin Malik antara sahabat besar yang usianya sampai ke zaman Muawiyah bin Abi Sufyan. Abu Sa'id menceritakan dakhal Rasulullah sallallahu yeah. alaihi wasallam zat al masjid. Pada satu hari Nabi telah pun masuk ke Masjid Nabawi mm -hmm. fa idza huwa bi rajulin minal ansar. Nabi telah mendapati ada seorang lelaki-lelaki daripada kaum Ansar. Kaum Ansar ni ialah penduduk asal Madinah. Mm -hmm. Baik. Yuqulu lahu Abu Umamah. Iaitu lelaki-lelaki yang dikenali sebagai Abu Umamah. Faqala maka sabda baginda Ya Aba Umamah wahai Abu Umamah mali araka jalisan fil masjid kenapa aku dapati Kau berada duduk di masjid ini mm hmm di waktu solat sedangkan ini bukan waktu solat ha contohlah kita pergi ke masjid pukul 10 pagi yeah. pak imam tengok Apa ni budak ni pemuda ni duduk sini dah ni baru pukul 10 pagi ni mm -hmm. ditanya wahai anak muda kamu dari mana ni ni bukan waktu azhuruh lagi ni ha itulah nabi tanya kala maka Abu Umamah pun tengok ya Allah Nabi tanya dia pun jawab humum lazimatni waduyun duyun ya, la, ya Rasulullah yeah. dia kata saya ada masalah stres sangat ya Rasulullah mm. disebabkan oleh uh, masalah gundah gulana stres mm -hmm. dan juga lazimatni wa dan aku ada belenggu hutang dua perkara ni menyebabkan dia begitu stres siapa tak tahu nak yeah. akhirnya dia duduk di masjid mm -hmm kala maka nabi pun bagi satu formula dan ibu bapa alangkah bagusnya kalau formula ini kita kongsikan dengan anak-anak dan mungkin ibu bapa dah tahu pun formula dia ni ha, doa ni hmm. Hmm. afala uallimuk kalaman mahukah engkau wahai abu umamah kalau aku ajarkan satu kalimah satu doa ya yeah. iza anta azhab Allah azza wajalla hammaka wa anka daynak kalau kamu amalkan doa ini Niscaya Allah Ta'ala akan menghilangkan stres kamu, gundah gulana kamu mm -hmm. dan juga akan membuka jalan untuk menyelesaikan masalah hutang. Dalam keadaan kita sekarang ni Dr. Firman, yeah. ada orang yang hutang bank, lah, kereta orang nak tarik, yeah. hilang pekerjaan, musim pikir Malah pilot pun hilang pekerjaan. Pramugara, pramugari tak usah berjuang bergerak dalam dunia sekarang ni. Yeah. Dan kita pun tahu ramai sekali orang yang bunuh diri juga yang dalam musim COVID ni. Stress gila, uh -huh. tapi Islam telah pun menyediakan satu jalan penyelesaian dengan syarat kita kena yakin. Kala kuntu ya Rasulullah uh -huh. kata Abu mamah terkejutlah eh apabila bila uh, Nabi sendiri yang nak bagikan formula bala bahkan nak ya Rasulullah. Macam yeah. kita lah ada stres, begini masjid tiba-tiba datang datuk Mufti ataupun uh, menteri uh, agama datang tepuk bahu saudara. Mau tak saudara kalau saya ajarkan satu doa, saudara balik baca, insya-Allah Tuhan buka uh, peluang itu untuk selesaikan masalah. Saudara memang sudah pasti kita akan penuh kata kata ya Allah, Datuk Doktor Sikipolis sendiri, Datuk Doktor Syukri Zing Mufti beritahu aku. Yeah. Ini bukan mufti ni, ini nabi ni. Uh, orang paling agung uh, ajarkan satu kalimah. Mm. Nabi pun ajar, ajar qala, kul kata nabi. Bacalah Iza asbahta wa iza amsayta pagi kamu baca petang kamu baca doa ni dan saya bersebut lagi doa tu ya yeah. Abu Umaamah pun amalkan doa Nabi aja itu qala mm -hmm. kata Abu Umaamah mm -hmm. fa fa'altu zalika maka aku amalkan doa tersebut saya akan paparkan asalnya lain eh fa adhabballahu azza wajalla hammi wa qada anni dayni kata Abu Umaamah maka aku amalkan doa tu pagi petang maka Allah Subhanahu Wa Taala telah pun menghilangkan keluh kesah stres aku, hilang stres, wa qada anni dayni dan menghilangkan segala belenggu hutang. Hutang belenggu ni contohnya hmm. yang macam tadi, stres, tak dapat tak ada jalan keluar dah nak bayar hutang. Ni hmm. kalau saya berhutang pinjam duit RM50 daripada saudara Dr. Firman, itu tak jadi masalah. Allah, Allah saudara Firman saya lupa bawa duit. Wallet saya tertinggal Pinjam RM250 Nanti saya transfer mm -hmm. Petang saya transfer Yang itu tak dipanggil Belenggu hutang Betul tak? Yeah, yeah. Yang belenggu hutang Macam tadi lah ha, Dengan hutang rumah Ketawa nak parik Dengan anak isteri Anak pun nak makan Nak bayar yuran dan sebagainya Itu belenggu hutang Dan itu telah pun dilalui Oleh sahabat Abu Umamah radhiyallahu anhu Dan sebagai penutup Saya sharekan Bagaimana Abu Umamah uh, Diberitahu oleh Nabi Dengan doa yang Mungkin kita dah baca pagi tadi uh, Abu Umamah setelah pun dia ajak oleh baginda bacalah pagi dan petang Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan ya Allah aku berlindung padamu daripada kesusahan dan kesedihan Amin. wa a'udzubika minal ajzi wal kasal Amin. daripada lemah kemahuan dan malas lemah kemahuan tu tak ada motivasi hidup dah rasa hidup segan mati tak mau ya. yang mula-mula tadi minta jauh daripada susah lepas susah dia berkait rapat dengan sedih lemah kemahuan tak ada tak ada rasa nak hidup dah habis dah kemalasan pula iaitu wal kasal kita minta jauh daripada malas macam budak-budak anak-anak kita sekarang kalau rasa belajar dah tak ada motivasi malas pula belajar ha, baca doa ya. parent ibu bapa paksa, anak dia paksa gunakan kuasa veto yang ada pada ibu bapa hmm. kemalasan hmm. wa auzubika minal jubni wal bukh minta jauh daripada sifat pengecut penakut dan bukh sifat bakhil dan wa auzubika min ghalabatid dain minta jauh daripada belenggu hutang ha, belenggu macam contoh tadi iaitu hutang yang tidak ada jalan lain untuk bayar tu ha, malah ada orang disebabkan hutang maka dia sanggup terjun bangunan tak selesai masalah sebenarnya ya bunuh diri dan sebagainya. Wala batid wa rijal dan kezaliman manusia. kita minta jauh. Ha, di mana-mana biar orang sayang, bukan orang orang kecil nak buat zalim, nak santau, nak buat uh, curi barang dan sebagainya. Yeah. Orang nak khianat, kita minta jauh. Jadi saya rasa itulah kesimpulan yang uh, uh, saya rasa kita bertunjangkan kisah dari hadis. Itu lebih berpijak di bumi nyata daripada kita ambil contoh dalam buku-buku barat yang tidak ada hujung pangkal dan tidak ada nas. Jadi uh, saya pun tadi baca matan hadis pun uh, tihu untuk uh, guru ustaz-ustaz baca tu. Uh, jadi kalau ada kesilapan, kalau ada peran ustaz-ustaz itu minta maaf lah. Tapi saya rasa nak cakap betul-betul apa yang saya baca tadi. Jadi itulah mudah-mudahan Perkongsian yang pada awalnya satu jam saja kita planning yeah. Tapi terlebih sampai ke satu jam 25 minit itu Mudah-mudahan ada manfaatnya untuk sama-sama uh, kita pertingkatkan lagi uh, Motivasi dan juga kemahiran anak-anak Dan saya ingin pesan pada diri saya sendiri lah Sebagai seorang pendidik Sebagai seorang ahli akademik juga Dalam konteks sekolah uh, Bagaimana uh, ibu bapa saya pun ibu bapa juga dan saya pun juga seorang anak kepada ayah dan ibu. Yeah. Uh, Nabi pernah pesanlah, apabila meninggalnya anak Adam, Izzah ah Adam. Apabila meninggalnya anak Adam, maka terputuslah segala amalannya melainkan tiga perkara. Mana kalau kita mati, tak ada peluang lagi untuk kita uh, nak cari duit, eh, nak cari duit, nak cari pahala. Ya. Yeah. Pahala ni ialah duit kita di akhirat. Mm -hmm. Kalau tadi kita boleh gismai subuh, tadi kita boleh tu ni dah. Mm -hmm. Tak ada kalau kita meninggal sekarang, tak ada peluang lagi nak tambah pahala kita. Uh, kecuali ada tiga cara. Je. Tiga mm -hmm. channel. Channel yang pertama ialah sedekah jariah. Sedekah tu jariah tu. Mm -hmm. Jadi sedekah jariah itulah. Uh, Okey lah sedekah kepada masyarakat tu ke kapet ke. ke, ke uh, cekah kepada mak tahfiz kat itu masing-masing lah mm -hmm. Tapi nak ayat di sini benda tu selagi digunakan sedekah kita pahalanya mengalir perpanjangan. Walaupun tuannya dah mati seribu tahun tapi masjid dia buat dulu diguna sampai sekarang pahala, pahala, pahala setiap hari. Itu satu. Yang kedua ialah aul ilmi yun cafa'ubi. Ilmu yang bermanfaat. Jadi macam The orang khas tadi daripada Abu Umamah saya share Mungkin ada orang yang dah tahu. Tapi ada pelajar, orang yang belum tahu cerita tu. Betul tak, yeah. uh, Dr. Peman? Betul, betul. Kita rasa kita dah, dah baca dah. Mm -hmm. Tapi maybe ada orang yang first time dengar. Ya Allah, aku tak boleh dengar. <laughs> dalam bahasa Kelantan lah. <laughs> Kalau Sarawak, aku sih, nah, uh, dengar tu. Si pernah nanggar <laughs> doa tu. Dalam bahasa Sarawak. Jadi, alangkah bagusnya kita screenshot doa ni. Kita sebarkan pada anak-anak. Kalau ni ada grup lah. Grup anak-anak. Keluarga, keluarga, family kita dapat tempias pahalanya kalau kita meninggal mm -hmm. uh, pahala itu akan berpanjangan sampai hari kiamat dengan ilmu yang bermanfaat dan dalam konteks parent parent pula nabi pesan uh, yang ketiga yang terakhir ialah awwaladin solihin yad'ula iaitu uh, doa daripada anak yang soleh yang mm -hmm. mendoakan ibu bapanya jadi biarlah kita selaku ibu bapa didik anak betul-betul biar dia menjadi anak yang soleh yang kalau kita meninggal kelak dialah yang akan baca Rabbi Fili Wali Walidaya Warham Huma Kamar Bayani Sagira Kita meninggalkan benih-benih yang baik Anak-anak inilah yang akan menjadi Anak berbakti kepada kedua ibu bapaknya Apabila ibu bapa Malah ibu bapa masih hidup Sudah pun boleh berbakti Apatah lagi Ibu bapa sudah meninggal dunia Jadi itulah Lebih kuranglah Sedikit pokong siang Mudah-mudahan Dapat manfaatnya Terima kasih atas perhatian Mohon maaf atas segala kekurangan walaahulalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, terima kasih diucapkan kepada Cikgu uh, di atas persembahan yang cukup menarik sebenarnya uh, yang telah pun kita sama-sama uh, dengar tadi. Okey. Uh, Sekejaplah. Okey. Dan terima kasih juga kepada sahabat-sahabat kita yang uh, sentiasa berada di uh, platform uh, Facebook dan juga YouTube tadi yang uh, sebenarnya kita telah pembesaran lebih kurang uh, dah hampir ke sejam setengah dah okey sejam setengah pada awalnya kita <coughs> nak buat uh, secara ringkas saja tetapi inilah bila kita dah betul-betul uh, bersiaran uh, kita naik sense orang kata naik seh <laughs> kita bersemangat okey dan saya bagi pihak uh, Fashion Network mengucapkan ribuan terima kasih yang tidak uh, kepada ini tidak ada pengakhirannya yang kepada yang berbah yang berbahagia cikgu Haji Yasmin kerana sedia untuk menerima jemputan saya dan semata-mata untuk kita sharing sebenarnya untuk anda yang berada di luar sana mengikuti live ini secara langsung yang kita bawakan untuk anda. Okey. Dan terima kasih juga kepada yang bertanya soalan ada soalan-soalan yang tidak sempat saya untuk ini mengajukan kepada cikgu Haji Yasmin kerana masa kita sudah pun tamat. Dan insyaAllah kalau ada ruang masa di lain ketika, saya bersama dengan Cikgu Yasmin mungkin, mungkin kita akan bersiaran lagi dengan tajuk-tajuk yang lebih menarik ataupun yang agak menarik. Hari ini menarik juga tapi mungkin lepas ni mungkin tajuk-tajuk yang menarik, tajuk-tajuk yang lain pula. Alright, so insyaAllah kita akan jumpa